A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Alhamdulillah, insyaAllah hari ini kita akan cuba sambung bacaan kitab kita. Kita menggunakan kitab An-Nafaisul Ulwiyah fil Masail Sufiyah. Dan kita telah sampai pada persoalan yang ke-10. Wasa'alahu Syekhul Munawwar Muhammad bin Ahmad Sal'an an qawli Syekh al-Arif billahi ta'ala Abi Yazid al-Bistami radhiyallahu ta'ala anhu wa nafa'ana bih. Ab'adul khalqi 'anillahi ta'ala aktharuhum ilaihi isyarah. Baik. Soalan yang ke-10 ini ditanya oleh Syekh Muhammad bin Ahmad Sal'an. Syekh Muhammad bertanyakan tentang ungkapan Syekhul Arif billahi ta'ala Abi Yazid al-Bistami. Syekh Abu Yazid al-Bistami dia menyebut bahawa ab'adul khalqi 'anillahi ta'ala aktsaruhum ilaihi isyaratan. Orang yang paling jauh ataupun makhluk yang paling jauh dari Allah Subhanahu wa taala ialah makhluk ataupun mereka yang paling banyak isyarat. Apakah yang dimaksudkan dengan ungkapan ini? Maka Al-Imam Al-Habib Abdullah bin Alawi Al-Haddad dia menjawab, فأجاب رضي الله تعالى عنه ونفعنا به إن أراد الشيخ رحمه الله تعالى بقوله أبعد الخلق عامة الناس فالمشير منهم إلى الله سبحانه وتعالى كثير بقوله هذا لله ومن الله ونحو ذلك. Sekiranya Syekh Abu Yazid Al-Bistami mengkendaki dengan makna ab'adul khalqi, sejauh-jauh makhluk itu merujuk kepada amatun nas, iaitu manusia awam, orang awam, maka dikendaki di situ bahawa banyak di kalangan manusia awam menggunakan isyarat-isyarat seperti kata mereka hadza lillah wa minallah. Bila dia mendapat sesuatu, bila dia memberikan sesuatu, dia menyebut hadza lillah. Dia isyarat ni mana menunjukkan isyarat lah. Isyarat ni asalnya tunjuk lah. Dia menunjukkan seolah-olah dia kata apa yang ada dalam diri dia ataupun niat dia. Bila memberikan sesuatu, dia menyebut bahawa ini lillahi, ini aku berikan ini kerana Allah Ta'ala. Ataupun bila dia dapat sesuatu, dia menyebut hadza minallah, ini semua daripada Allah Subhanahu wa taala. Ataupun ungkapan-ungkapan lain lah. Banyak ungkapan-ungkapan yang memberi isyarat seolah-olah apa yang terbuku dalam diri dia, dia menyebut hadza lillah, ini semua semata-mata kerana Allah Ta'ala. Jadi perkataan ini kadang-kadang menunjukkan yadullu ala riya'i, menunjuk ke atas perasaan riya' dia, perasaan riya', wa tashabbuhihi bi ahli al-khususiyah tazayyunan bidzalika linnas. Kadang-kadang menunjukkan ke atas menunjukkan atas sifat riya'. Bila kita menyebut begitu, kadang-kadang timbul daripada sifat riya'. Ataupun kita tashabbuh, kita meniru gaya ahli khususiyah. Ahli khususiyah, ahli yang orang yang mempunyai keistimewaan di sisi Allah Subhanahu wa taala. Jadi kita meniru gaya orang khususiyah sedangkan kita bukan ahli khususiyah. Itu yang dilarang. Maknanya kita membuat ungkapan-ungkapan begitu sebagai isyarat yang isyarat gambaran dalam hati kita,
seperti isyarat ataupun ungkapan-ungkapan ahli khususiyah, sedangkan kita bukan ahli khususiyah. Kita bukan ahli orang-orang yang istimewa di sisi Allah Subhanahu wa taala, tapi tazayyunan bidzalika linnas, hanya semata-mata untuk kita menghiasi, membuat hiasan luaran diri kita, untuk manusia lihat yang kita ni ikhlas, yang kita ni diberi kemuliaan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi seolah-olah kita ni ada keistimewaan, sedangkan kita belum mencapai tahap ahli khususiyah. Jadi inilah yang disebut tasyabbuh, sedangkan kita belum mencapai ahli khususiyah, ataupun yang disebut menyerupai orang-orang yang mempunyai kedudukan dan keistimewaan di sisi Allah Subhanahu wa taala, sedangkan kita belum mencapai tahap tersebut. Wala syakka anna hadha yakuna ab'ada 'anillahi ta'ala. Dengan perasaan kita begitu, kita mengungkap ucapan-ucapan, memberi isyarat-isyarat sebegitu, seolah-olah kita ni orang mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala. Kita dapat sesuatu, kita kata hadza minallah, ini semua daripada Allah Subhanahu wa taala. Kita kata begitu, sedangkan kita tidak memaksudkan secara kita tidak ada maksud ataupun tidak faham apa maksud yang dikehendaki dengan hadza lillah. Lillah itu apa sebenarnya? Dan kita pun tak tahu apa makna minallah. Ini semua daripada Allah Taala. Daripada Allah Taala itu macam mana? Jadi sebab kadang-kadang kita macam contohnya kita beli beras. Kalau kita ahli khususiyah, semua kita kata ni daripada Allah Taala kan. Jadi kita beli beras, orang tanya ni beli dari mana? Kita kata daripada gaji lah, duit aku sendiri lah. Duit dapat mana? Duit dapat sebab aku kerja, aku dapat gaji. Kalau ahli khususiyah, dia tidak memandang usaha kita, bahkan semuanya segala-gala daripada Allah Subhanahu wa taala. Jadi adakah perbuatan begitu dicela? Ya, sekiranya atas jalan riya dan juga tasyabbuh dengan sesuatu yang kita sebenarnya tiada memilikinya. Kita tidak berada pada kedudukan tersebut. Kita hanya tazayyunan. Kita hanya menghiaskan diri luaran kita untuk menampakkan kita sebagai orang yang ada keistimewaan di sisi Allah Subhanahu wa taala. Tapi sebenarnya tak salah kalau kita kata kita nak mengikut orang soleh dengan ungkapan-ungkapan orang soleh kan. Sebab orang soleh memang ada menyebut dalam Quran surah An-Naml menyebut qala allazi 'indahu 'ilmun minal kitab, orang yang alim, yang ada ilmu daripada kitab, dia menyebut ketika mana dia memindahkan singgasana Ratu Balqis, dia menyebut qala hadza min fadli rabbi, ini adalah anugerah daripada kelebihan Tuhanku. Dia memang menyebut begitu kerana dia memang ahlinya untuk menyebut. Orang soleh memang menyebut begitu sebab dia ahli ataupun dia memang layak untuk menyebut begitu. Adapun kita ini hanya mengikut, sedangkan kita meniru-niru, sedangkan kita masih belum mencapai tahap ahli khususiyah. Jadi kalau kita nak mengikut dengan perbuatan orang-orang soleh, maka itu sebenarnya tidaklah dicela, tapi bukan meniru gaya cakapan ataupun ucapan-ucapan yang menggambarkan kedudukan kita, menggambarkan ketinggian makam kita. Tapi kita cuba mengikut tasyabbuh birrijal. Itu dia panggil dalam satu syair, tashabbahu birrijal in lam takunu mithlahum fa inna tashabbuha birrijali falahu. Kita mengikut orang yang hebat, yang alim,
orang yang hampir dengan Allah Subhanahu Wa Taala itu sebenarnya satu yang baik. Tapi bukan ikut pada ungkapan mereka supaya meletakkan kita sebaris dengan mereka, tapi kita tiru pada amalan mereka, macam mana mujahadah mereka, kita tiru di situ. Wa in arada Syekh rahimahullahu taala biqaulihi al-khalqu khusus al-arifin. Yang tadi kita kata kalau Syekh maksudkan ab'adul khalqi, sejauh-jauh makhluk di situ ialah orang awam, maka maknanya seperti mana yang kita telah ceritakan. Adapun kalau kita mengatakan al-khalqu di situ dengan makna khusus al-arifin, orang yang khusus ataupun orang-orang yang terpilih daripada kalangan golongan arifin, orang yang arif billah, sejauh-jauh makhluk atau sejauh-jauh orang yang arif billahi ta'ala, aktsaruhum ilaihi isyarah, orang yang paling banyak isyarat. Maknanya orang arif yang banyak isyarat itu ab'adu min ghairihi minal arifin, dia akan jadi lebih jauh daripada Allah Subhanahu Wa Taala berbanding dengan orang arif yang lain, jauh daripada anil hadratil ilahiyah, kehadrat Tuhan. Dia semakin menjauh apabila dia banyak isyarat. Isyarat yang kita sebut tadi lah. Li'anna al-isyarah, kerana isyarat itu taqtadil bu'da wal ghaibah. Isyarat itu membawa makna al-bu'd, jauh, wal ghaibah, dan benda yang ghaib. Bila benda yang ghaib ataupun bila ada banyak isyarat menunjukkan suatu benda yang jauh. Kalau kita jalan-jalan ke satu jalan menuju ke satu tempat itu jauh, mesti kita ada mencari isyarat-isyarat untuk sampai kepada satu tempat yang jauh. Demikian juga Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau Allah itu dekat dengan kita, kita tidak perlu pada isyarat-isyarat apa lagi. Kita maknanya orang yang sampai tidak perlu pada isyarat. Isyarat signboard ni hanya orang yang belum sampai lagi. Jadi makin banyak isyarat, makin menunjukkan dia tu sebenarnya masih jauh. Apabila orang sampai, dia tidak perlu kepada apa-apa isyarat. Jadi itu saja pada hari ini. Mudah-mudahan apa yang kita baca hari ini memberi kefahaman dan menambahkan ketakwaan dan ilmu kepada kita. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.